أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'inda al-Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Pada pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat 143 yang menjelaskan tentang satu di antara adab para salafun as-saleh, yaitu memuliakan ahli istiqamah dalam ketaatan. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min adabihim ta'zimu kulli faqirin khamil adh-dhikri ma'al istiqamah أكثر من الفقير المشهور بالكرامة لأن الدنيا ليست بدار نتائج وإنما هي دار تكليف. Dan satu di antara adab para aulia, orang-orang soleh, ta'zimu kulli faqirin khamil dzikri ma'al istiqamah, memuliakan dan menghormati setiap orang fakir. Fakir di sini bukan bermakna tak ada harta. Fakir ini adalah istilah dalam tasawuf yang disematkan kepada seseorang yang dia sedang melalui pencarian, sedang melalui proses pencarian jati diri, sedang proses menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diistilahkan dengan salik lah, sama salik. Khamili dzikri, yang tidak terlalu masyhur, ma'al istiqamah, akan tetapi seseorang tersebut adalah di antara ahli istiqamah. Aktsara minal faqiril masyhuri bil karamah, lebih dihormati dibandingkan seorang fakir yang masyhur dengan banyak karamah. Jadi kalau ada seorang yang ahli zikir, ahli ibadah,
yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak terlalu terkenal, tidak masyhur, bukan bermakna dia tidak semulia orang yang masyhur. Jadi kemasyhuran itu bukan ukuran. Terkadang-kadang orang yang masyhur tapi sebenarnya dia tak dikenali oleh para malaikat. Jadi kemasyhuran yang sebenar itu adalah kemasyhuran yang berlaku ke atas seorang hamba yang mana dikenali oleh para malaikat. Seperti mana Sayyidina Ma'ruf Al-Karhi. Sayyidina Ma'ruf Al-Karhi adalah seorang yang memang dikenali oleh para malaikat. Ma'rufun fis sama, ma'rufun fil ardi wa ma'rufun ya fis sama, kata para ulama. Beliau dikenali di bumi ini sebab kealiman dan ibadah ketaatan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Di langit pun beliau dikenali sebagai seorang yang mujabud da'wah. Doa beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga memiliki kedudukan yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tak boleh mengukur seseorang, oh ini lebih mulia nih sebab jamaah dia ramai. Sebab pakaian dia misal jubah berlapis-lapis misal. Atau misal dia pernah belajar ke luar negara, sorban dia sorban mahal. Bukan. Ya, ukuran kemuliaan itu bukan daripada zahir, tetapi ukuran kemuliaan itu adalah nilai takwa. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sungguhnya orang yang paling mulia di antara manusia adalah orang yang paling bertakwa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Dalam satu hadis diriwayatkan Imam Muslim. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menilai dan tidak memandang kepada zahir kamu, tidak memandang kepada rupa kamu, tetapi yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah desiran hati. Ya kan? Adakah kita senantiasa takwa kepada Allah, menjaga hati kita agar tidak berpaling daripada Allah dan lain sebagainya. Nah, para aulia, para ulama zaman dahulu, ketika mereka jumpa dengan dua orang fakir yang sedang melalui proses, ahli zikir lah macam itu, sedang melalui proses perjalanan spiritual menuju kepada Allah, mereka lebih menghormati seorang fakir atau seorang salik yang tak seberapa masyhur dibandingkan tetapi ahli istiqomah dibandingkan seseorang yang masyhur tetapi tidak istiqomah walaupun dia mempunyai karamah. Sebab hakikat istiqomah itu hakikat karamah itu adalah istiqomah. Al-istiqamatu khairun min alfi karamah, kata para ulama. Keistiqomahan atau konsisten dalam melakukan ketaatan ibadah kepada Allah itu lebih mulia dibandingkan 1000 karamah. Malah ada juga ulama yang mengatakan al-istiqamah hiya ainul karamah. Istiqamah itu adalah hakikat daripada karamah. Ada seseorang yang mampu istiqamah dalam melakukan suatu amalan walaupun kecil amal itu, maka itu lebih mulia, lebih berharga, lebih bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala dibandingkan seseorang yang amal dia banyak tetapi lompat-lompat. Hari ini buat, esok tak buat. Lusa pun tak buat. Lompat-lompat. Jadi yang terbaik adalah istiqamah. Baginda SAW pernah ditanya tentang amal yang terbaik. Ditanya oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum. Lalu kemudian Baginda SAW menjawab, adwamuha wa inqal. Amalan yang senantiasa dijaga berterusan walaupun sedikit. Itu yang perlu kita perhatikan. Yang perlu kita kedepankan adalah quality dibandingkan quantity. Akan tetapi alangkah lebih baiknya quality dia oke dan quantity pun oke. Seperti mana yang dicontohkan oleh Baginda SAW. Di anna dunya laysat bidari nataij. Karena sungguhnya dunia ini bukanlah tempat di mana seseorang boleh menilai keberhasilan atau keberjayaan. Di dunia ini bukan tempat kita menilai seseorang berjaya kita. Wa innama hiya daru taklifin. Akan tetapi dunia ini adalah tempat kita menunaikan kewajiban kita. Taklif maknanya kewajiban. Bukan tempat kita mengukur diri, mengukur seseorang yang ini mulia, ini tak mulia. Itu bukan urusan kita, itu bukan kerja kita, itu urusan Allah. Jadi tak payah kita buang-buang masa untuk membandingkan sesuatu yang bukan urusan kita. Nampak ini, oh ini lebih dibandingkan ini lebih dibandingkan ini. Urusan kita apa?
Itu tugas Allah, bukan urusan kita. Tugas kita di sini taklif, menunaikan perintah, ibadah dengan betul. Adapun penilaian itu serahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita sibuk menilai seseorang dan lupa untuk menunaikan kewajiban kita, itu bermakna seolah-olahnya kita ambil tugas Allah dan kita pula bagi tugas kita, tidak menunaikan tugas kita dengan sebenar. Dan itu diantara satu tanda kerosakan yang berlaku dalam hati seorang hamba. Sayyidina Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala pernah berkata, ijtihaduka fi ma dumina lak wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Engkau terlalu sibuk menuntut sesuatu yang bukan. Engkau terlalu sibuk mencari-cari sesuatu yang telah dijamin kepadamu dan lupa untuk menunaikan kewajiban kamu. Tidaklah itu berlaku kecuali karena kerosakan yang berlaku dalam hatimu. Jadi jangan kita ambil tugas-tugas yang memang urusan Allah. Menilai seseorang itu bukan urusan kita, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Menghukum seseorang itu bukan urusan kita, menghukum ini baik, ini tak baik, ya. Kecuali ya, standar dia syariat. Selebihnya serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada itu serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, la yusirruna ala dzambin. Mereka tidak berterusan dalam melakukan dosa. Kalau sekiranya ada orang melakukan dosa itu tanpa kesengajaan atau tanpa cadangan, mereka terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjaga diri untuk tidak kembali melakukan dosa itu. Fa innal israra minal muhlikat, karena sungguhnya berterusan dalam melakukan dosa, walaupun dosa itu kecil, di antara perkara yang boleh menghancurkan dan merosakkan hidup kita. Walaupun kecil dosa itu. Ya kan? Misal kata dosa kecil, memang dosa kecil, tapi walaupun sebenarnya hakikatnya tak ada dosa yang kecil, tapi dari sudut syariat lah, ada yang kecil, ada yang besar. Bahkan Imam Az-Zahabi menghimpun banyak hadis yang khas menjelaskan tentang dosa-dosa besar. Nama kitab beliau adalah Al-Kabair, kitab Al-Kabair. Di situ beliau menghimpun beberapa dosa besar. Walaupun hakikatnya semua dosa itu bukan ringan, semuanya berat, akan tetapi kalau dibandingkan dengan yang lain adalah perbandingan. Wa tasiru as-saghiratu bihi kabiratan. Ya. Disebabkan karena seorang itu berterusan dalam melakukan walaupun dosa kecil, maka pada mulanya kecil dan akan bertukar atau berubah menjadi besar. Seperti mana gunung itu adalah makhluk yang besar kan. Tetapi ianya sebenarnya merupakan tumpukan dari debu-debu, pasir-pasir yang kecil. Ya kan? Sebab banyak berwujud gunung lah. Padahal hakikatnya, walaupun hakikatnya itu adalah himpunan atau tumpukan daripada pasir dan batu-batu kecil. Walaupun memang ada batu-batu besar, tapi ianya sebenarnya adalah tumpukan daripada pasir. Pasir yang kecil-kecil itu kumpul jadi menjadi gunung. Demikian juga kita melakukan dosa walaupun kecil, tapi selalu kita lakukan, lepas itu pula kita tak merasa bersalah, tak terus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ianya pun akan menjadi dosa besar dan boleh menjadi karatan dalam hati kita. Bal rana ala qulubihim, menjadi karatan. Dan nak bersihkan hati yang berkarat itu bukan senang. Ada orang yang tak mampu membersihkannya seumur hidup dia, ya, sebab terlalu berkarat dan dia tak tahu cara. Oleh sebab itu janganlah kita buat hati kita berkarat oleh dosa-dosa walaupun ianya adalah dosa kecil. Faqad hadda ba'dul asyakh al-israra bi ay yu'akhkhira asy-syakhsu at-taubata hatta yadkhula alaihi waqtu salatin ukhra min al-khams. Dan para syuyukh, para ulama telah membuat satu batasan atau had tentang sesuatu yang dipanggil israr atau berterusan dalam melakukan dosa. Dengan gambaran atau contoh. Di sini kalau kita belajar nahu, bi'an itu bi di sini adalah ba litaswir nama dia, untuk memberikan gambaran contoh. Ba litaswir kalau kita belajar nahu lah dalam ilmu nahu. Bi ayyu akhir asy-syakhsu taubata, dengan gambaran seseorang menangguhkan atau menangguhkan taubat hatta yadkhula alaihi waqtu salatin ukhra, sehinggalah masuk waktu salat yang lain daripada salat-salat wajib
yang kita lakukan 5 kali dalam sehari semalam. Misal, sebelum zuhur dia melakukan dosa, dia tak segera bertobat. Dia dah masuk zuhur, atau sebelum zuhur oke lah, dia melakukan dosa. Lepas itu pula nanti dah masuk asar dah, belum lagi dia bertobat, maknanya dia telah menangguhkan taubat. Dia telah menangguhkan taubat. Maknanya saja-sajalah itu, maknanya dipanggil israr. Boleh ya? Menangguhkan taubat itu dipanggil israr, berterusan dalam maksiat. Sebab macam ini, dosa itu macam bangkai. Bangkai lah. Kalau tak segera kita bersihkan, bangkai itu akan semakin busuk, akan mengeluarkan bau busuk yang lebih lebih menusuk hidung kita, menyengat hidung kita. Itu yang pertama. Yang kedua, bila mana bangkai itu tak segera kita bersihkan, maka dia akan mengundang atau mendatangkan kulat. Dipanggil, kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil ulat, kalau di sini bahasa Melayu kulat. Kulat-kulat. Akan menyebabkan berkulat atau berulat. Seterusnya akan mendatangkan anjing. Anjing akan cari, bau mana ini, bau busuk kan, dia akan cari. Demikian juga tikus pun akan datang. Allah. Dan bau dia pun akan semakin busuk. Itulah gambaran sederhana berkenaan dengan dosa yang tidak segera kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada akhirnya akan menjadi karatan dalam hati kita. Oleh sebab itu, ya segeralah bertobat. Memang tak ada seorang pun di antara kita yang mampu terhindar daripada dosa, tapi kalau sekiranya kita telah pun ditakdirkan untuk berdosa, tugas kita adalah segera bertobat. Ya kan? Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Seseorang yang segera bertobat daripada dosa dia dikira macam orang yang tak berdosa, sebab dia segera. Adapun orang yang menangguhkannya, maka seolah-olah dia menyembunyikan bangkai yang busuk. Dan ianya boleh menjadi sebab datangnya dosa-dosa yang lain. Ya, mudah bagi dia untuk melakukan dosa yang lain. Ya, mudah untuk terjerumus oleh godaan dan bujukan syaitan dan nafsu. Allahu Akbar. Wa min adabihim, dan diantara adab para aulia, orang-orang soleh, fi su'i dhannin bi ahadin au ghibatin, bukan ghaibah tapi ghibah. Ghibah. Walam ya'lam biha sahibuha ay yaqra'a ummal qur'ani wa suratal ikhlas wal mu'awwidhataini wa yuhduna thawaba dhalika fi sahaifi man asa'u bihi dhanna aw iktabu. Nah, ini satu di antara kaidah yang diajarkan oleh para ulama. Di antara adab mereka adalah bila mana mereka berburuk sangka kepada seseorang ataupun menceritakan keaiban orang lain, dan orang yang diceritakan keaiban atau dia berburuk sangka kepadanya itu tidak mengetahuinya, tak tahu yang seseorang ini berburuk sangka kepada dia, maka cara untuk menghapus atau memadam dosa buruk sangka kita kepada seorang yang dia tak tahu kita berburuk sangka kepada dia, ini kaidah yang perlu betul-betul kita ambil berat ini, sebab ramai di antara manusia akhir zaman ini yang suka hati berburuk sangka kan. Tapi dia tak tahu macam mana cara terbebas daripada dosa buruk sangka. Nak jumpa dengan orang yang dia buruk sangka, nak minta maaf pun dia takut sebab nanti dia marah. Cara dia macam ni. Ya. Yang pertama adalah ayyaqra'a ummal Qur'an, membaca suratul Fatihah. Kena catat dengan betul. Pertama baca suratul Fatihah, yang kedua suratul Ikhlas, surat Ikhlas. Ya. Yang ketiga wal mu'awwidzatain, qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Maknanya ada 4 surah yang kita kena baca untuk menebus ya dosa ghibah kita, demikian juga buruk sangka kepada seorang yang tidak mengetahui yang kita ini menggibah dia. Menggibah sini apa ya? Orang panggil ghibah itu mengaibkan orang lain. Cara dia pertama baca suratul Fatihah, yang kedua Al-Ikhlas, yang ketiga adalah qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah qul a'udzu birabbin nas. Dan kita niatkan
pahala daripada bacaan 4 surah ini kita hadiahkan kepada seseorang yang kita aibkan, yang mana dia tak tahu yang kita ini mengaibkan dia. Demikian juga seorang yang kita berburuk sangka kepadanya, kita hadiahkan 4 surah. Subhanallah. Hari itu kan ada yang bagi soalan kan, macam mana Ustaz? Ya, kita buruk sangka kepada seseorang tapi orang itu tak tahu yang kita ini buruk sangka. Ya. Adakah kita berdosa? Tetap berdosa lah, sebab buruk sangka kan. Macam mana cara kita menebus dan menghapus, memadam dosa itu? Ini cara dia. Ya. Pertama baca suratul Fatihah. Yang kedua qul huwallahu ahad. Yang ketiga adalah qul a'udzu birabbil falaq. Yang keempat qul a'udzu birabbin nas. Lepas itu kita hadiahkan. Ya. Pahala bacaan ketiga surah tersebut kepada orang yang kita aibkan dan juga orang yang kita berburuk sangka kepadanya. Wa kaifiyatul ihda an taqul, dan cara menghadiahkan pahala itu caranya adalah pertama kata beliau Allahumma shalli, membaca Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin wa alihi. Ya. Kalau kita tak boleh hafaz salawat ini, baca mana-mana salawat tak ada masalah. Janji kita baca salawat. Mula-mula kita baca salawat. Lepas itu barulah kita berdoa. Ya. Wa asbitni ala ma qara'tuhu wa ja'alhu fi sahaifi 'abdika fulan. Ya Allah, aku mohon kepadamu, teguhkanlah diriku atas apa yang telah aku baca, ya, dan jadikanlah pahala dia sebagai hadiah dalam catatan amal ibadah seseorang hamba kita sebut siapa yang kita gibah itu, misal Abdullah, ya, bagilah pahala 4 surah ini kepada seseorang yang saya gibah, saya aibkan ataupun saya berburuk sangka kepada dia, ya, sebagai hadiah. Itu cara dia. Adapun salawat dia terpulanglah, terserah kita nak guna salawat apapun tak ada masalah. Janji salawat dulu, lepas itu barulah kita berdoa. Itu cara dia. Sebab hari itu ada jamaah kita yang tanya. Tambihun, peringatan, yang bagi lima ya'lama min nafsihi anna alaihi linnasi huquqan fil mali awil 'ird wa ta'azzara ridahu ay yaqra'a ma' hudur surat al-ikhlas. Dan hendaklah seorang yang mengetahui tentang dirinya, sesungguhnya dia mempunyai kewajiban kepada orang, sama ada kewajiban itu adalah dalam bentuk harta ataupun pernah menceritakan keburukan orang lain, ya kan, memburuk-burukkan atau mengaibkan. Wa ta'azzara ridahum, dan sukar baginya untuk mendapatkan pemaafan atau redha daripada orang yang dia mempunyai kewajiban ke atasnya dan juga pernah mencederai kehormatan mereka. Ya. Ayyaqra'a mahudurin, dia kena membaca dengan hati yang hadir bersama Allah surat al-ikhlasi isnatai asyrata marrah, 12 kali. Nah, ini cara yang kedua. Kita punya hak, punya kewajiban kepada seorang. Misal hari itu kita berjanji kepada seorang kan. Berjanji. Janji itu hutang kan? Al-wa'du dainun, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Janji itu adalah hutang. Kita berjanji kepada seorang nak belanja misal. Tiba aja kita tak boleh nak datang, tak boleh nak hadir kan. Nah, lepas itu pula kita minta maaf dah kepada kawan kita itu. Tapi dia tak maafkan. Oh, itu pelik juga itu. Nah, cara dia untuk membebaskan diri daripada dosa untuk membebaskan diri daripada kewajiban ini, dosa kan sebab dosa, maka baca suratul ikhlas 11 kali kata beliau. Wal mu'awwidzatain, dan membaca qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas kullalailatin, setiap malam. Wa yuhdi thawabahunna fi sahaifi haula'in nas, dan menghadiahkan pahala dia, pahala pula kita cerita ni, ya, kepada orang-orang yang dia mempunyai kewajiban ke atas mereka. Jangan hadiahkan, ya, tiap-tiap malam. Sekejap je ni, 10 minit boleh siap. Ya kan? Suratul Ikhlas 12 kali, lepas tu qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq sekali je. Tiap-tiap malam, dan hadiahkan kepada orang-orang yang kita mungkin punya hutang janji, ataupun mungkin kita pernah menceritakan keaibannya dan lain sebagainya.
Wa kaifiyatul ihda'i ay yaqul, dan cara untuk menghadiahkannya adalah dengan berdoa, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin wa ali. Baca selawatlah. Tak kira selawat apapun tak ada masalah. Wasbitni wa asbitni ala ma qara'tu, dan teguhkanlah aku atas apa yang telah aku baca tadi. Waj'alhu fi sahaifi man lahu alayya taba'atun min ibadik, dan jadikanlah sebagai hadiah bagi catatan amal orang-orang yang mempunyai hak ke atas diriku dari seluruh hambamu. Allahu Akbar. Min malin wa irdin, sama ada harta ataupun kehormatan. Misal kita punya hutang, kita tak mampu nak bayar, kita berusaha, kita tak mampu lagi. Ya Allah, ya, ada kan memang orang yang macam itu, dan itu ramai bertanya kepada saya, Ustaz, ada tak amalan untuk memudahkan rezeki agar saya boleh bayar hutang? Saya cakap banyak-banyak beristighfar dan selawatlah. Berulang kali dia tanya saya banyak hutang Ustaz, bla bla bla, dia sebutlah, kesian juga. Lepas itu putus kerja, kalau dalam bahasa Indonesia PHK, putus hubungan kerja. Kesian kan? Dia nak sangat bayar dia hutang dia, tapi dia tak ada kemampuan. Nah, cara untuk membebaskan diri daripada tanggung jawab atau hak kewajiban itu, ya, kita bacalah ini 12 kali suratul Ikhlas, dan membaca sekali qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas, dan kita hadiahkan kepada orang yang kita punya hutang ke atas dia. Tetapi tetaplah kita berusaha nak bayar hutang tuh. Jangan pula lepas dia hadiahkan pahala ini cakap, oh alhamdulillah, hutang saya dah lunas, belum lunas lagi. Tapi insya Allah kalau sekiranya dia disebutkan dalam kitab yang lain, kalau sekiranya kita tak mampu nak bayar, di akhirat nanti dia datang nak menagih hutang itu, nak menagih, hari itu tak ada uang tak berharga dah kan. Mananya dia akan mintalah pahala kebaikan kita. Nanti akan datanglah pahala kebaikan daripada suratul Ikhlas 11 kali yang kita baca itu, demikian juga qul a'udzu birabbin nas dan qul a'udzu birabbil falaq, yang akan membela kita. Oh, hari itu dia dah baca saya dan ambillah saya, macam itu. Itu disebutkan dalam kitab yang lain. Tapi kita kena tetap berusaha untuk bayar hutang, kerja, cari duit untuk bayar hutang, sebab membayar hutang itu adalah kewajiban. Seseorang yang tidak membayar hutang dia dan meninggal dunia, maka ruh dia gentayangan. Gentayangan itu maknanya antara langit dan bumi melayang-layang macam itu. Dalam suatu hadis disebutkan macam itu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, idza arada ahaduhum ayyatadayana, kalau sekiranya salah seorang di antara mereka ingin melakukan perjanjian hutang piutang atau bertransaksi lah istilah kita. Ayyatawajjaha, atau berhutang, sama juga. Ayyatawajjaha biqalbihi ila Allah Ta'ala wa yaqula bilisani. Sebelum dia berhutang atau meminjam sesuatu, tawajukan dulu hati kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu berdoa, Allahumma 'alaikat tadayun, ya Allah, ke atasmu lah perjanjian hutang piutang ini. Nak berhutang lah tu kan. Mohon dulu kepada Allah, ya Allah, saya nak berhutang ni, ya Allah, tolonglah aku. Fakhudh biyadi, ya shadaqatan min shadaqatika alai. Ya Allah, apa dia ni? Fakhudh biyadi, ya. Oke. Fakhudh biyadi shadaqatan min shadaqatika alai. Ya Allah, mudahkanlah aku atau turunkanlah rezekimu kepadaku untuk memudahkan bagiku membayar hutang. Tenang kata macam itulah doa kita. Jadi jangan suka-suka hutang, jangan suka-suka hati nak berhutang. Kalau sekiranya pun kita terpaksa nak berhutang, kita sebelum berhutang tu tawajuh dulu hati kita. Ya Allah, dengan niat saya berhutang kerana Allah. Ya Allah, saya nak berhutang ni, ya Allah, mudahkanlah aku untuk membayar hutang ini, ya Allah. Macam tu. Kena ada niat azam dalam hati kan. Wa min adabihim mahabbatuhum li'itrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara adab para aulia adalah mencintai itrah, keturunan-keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, walau kanu ala ghairi qadamil istiqamah, walaupun mereka tidak istiqamah dalam melakukan ketaatan. Ya.
Sebab istiqomah tak istiqomah itu urusan dia dengan Allah, bukan urusan kita kan. Yang perlu kita hormati, kita cintai adalah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, seluruh keturunan beliau. Sama ada daripada keturunan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ya, ataupun daripada Sayyidina Hasan dan Husain juga keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kita kena menghormati, mencintai mereka. Walaupun ada di antara mereka yang tidak istiqomah dalam mengamalkan syariat, itu urusan mereka dengan Allah. Tugas kita adalah menghormati dan mencintai ahli bait. Tak kiralah dari Indonesia ke, dari Malaysia ke, dari Singapura, dari mana-mana tempat janji ahli bait. Wajib kita menghormati mereka. Apa sebab dia? Beliau jelaskan, li'annahum juz'um minhu sallallahu alaihi wasallam, karena mereka semua adalah bagian daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi seluruh darah daging baginda sallallahu alaihi wasallam melekat pada diri mereka. Radhiyallahu taala anhu. Sama ada yang sudah masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Kita disunahkan sebagai bukti cinta rajin berziarah. Walil juz'i fil mawaddati wal ijlali wat tawqiri nahwu ma likullin atau nahwu ma lil kull. Ya, dan bagi sebahagian, ya, untuk mencintai dan menghormati dan juga memuliakan sama nilai dia dengan keseluruhan. Maksudnya apa? Jadi keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam itu adalah bahagian daripada darah daging baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab dalam diri mereka mengalir kan darah-darah baginda sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mereka bukan darah baginda sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi walaupun mereka bukan baginda sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi disebabkan karena darah daging baginda sallallahu alaihi wasallam ada dalam tubuh mereka, maka hukum menghormati mereka itu sama dengan kita menghormati datuk mereka, baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, cara kita menghormati banyak cara. Yang pertama, kita jangan menyebut nama mereka dengan panggilan nama aja. Kita kena sebut Sayyid kalau dia Sayyid. Kalau nak menggunakan kata Sayyid atau Habib atau Syarif, ya kan? Atau Nasib, ya, menggunakan sin, Syarifun Nasib macam itu. Seseorang yang bernasab mulia. Ya, ada Syarif. Yang pertama adalah Sayyid. Sayyid ini selalu digunakan Mekah. Mesir pun ada yang guna Sayyid. Syarif ini selalunya di Syria menggunakan kata istilah Syarif. Ya, kalau kita di Yaman menggunakan Habib, samalah dengan Malaysia. Itu mereka semua itu adalah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang wajib kita cintai dan kita hormati serta muliakan. Walaupun memang ada perbezaan kan, perbezaan di kalangan para keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, bahwa yang rasmi atau sah dikira keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang boleh mendapatkan gelaran Habib adalah yang memang betul-betul ayah dia, sekurang-kurangnya ayah dia Habib atau keturunan baginda, walaupun ibu dia bukan keturunan baginda, dipanggil Habib. Ya, dipanggil Habib atau ya dinisbahkan kepada keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini menurut sebagian ulama. Tapi ada juga yang mengatakan walaupun ayah dia bukan Habib, bukan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, setakat ibu aja, maka dipanggil juga sebagai Syarif, dapat gelaran penyematan bahwa dia adalah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam walaupun dari nasab perempuan, dari nasab ibu aja. Ya, itu kata para ulama. Jadi di antara para ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan syarat seseorang itu boleh dipanggil sebagai keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam sekurang-kurangnya adalah dari nasab ayah. Ya, lelaki lah ayah. Kalau ayah dia nasabnya adalah nasab keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam walaupun ibu dia adalah orang biasa, maka anak dia nanti akan menjadi Syarif, Sayyid ataupun Habib. Ya. Tapi ada juga ulama yang mengatakan walaupun setakat dari perempuan, sebab keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang bersambung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bukan dari anak lelaki kan, sebab seluruh anak lelaki baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Seluruhnya bersambung melalui Sitina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha wa ardhaha wa alaihi salam.
Maknanya perempuan kan, melalui jalur perempuan. Nah, berdasarkan dalil inilah para ulama cakap ya, walaupun perempuan juga dipanggil sebagai keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Macam dan kita di Indonesia, Malaysia ramai macam ya, ramai. Kalau di Indonesia tuh ulama-ulama, para kiai yang dipanggil Gus gitu kan, itu sebenarnya keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Misal Gus Dur, ya kan, mantan presiden kelima kalau tak silap, presiden kelima Indonesia, itu pun keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia orang tak guna istilah Habib, sebab pada masa perang zaman dahulu, ketika Indonesia perang melawan Belanda itu kan, setiap orang yang bernama Habib itu kena kejar, nak dibunuh. Maka beberapa ulama di Jawa pada masa itu berpikir macam mana melindungi dan menjaga para ulama yang keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga gelar Habib itu dia orang tak guna, dia orang tukar dengan istilah Gus lah macam. Boleh ya? Wa qad qala ba'dul ulama, dan para ulama sungguh telah berkata, min huquqis syurafa'i alaina, di antara hak-hak para keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam ke atas kita semua, wa in ba'udu fin nasabi, walaupun nasab mereka jauh, ya nasab sekarang tak tahulah ada yang keturunan ke berapa, 20, 23, ya kan, tak ada masalah, janji keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam lah. An nu'thira ridahum ala ahwa'ina wa syahawatina, maka kita kena mendahulukan redha mereka dibandingkan keinginan dan kemauan kita, ya kan? Kita kena mendahulukan dia. Misal seorang Habib atau seorang Sayyid atau seorang Syarif ya, memanggil kita, Sultan, mari sini, khidmat ke rumah saya. Walaupun saya ada keperluan apapun kat luar, saya kena tinggalkan tuh. Saya kena dahulukan berkhidmat kepada para syurafa, para sayyid, dan juga, demikian juga para habaib macam itu. Sebab mereka memang berhak atas diri kita, dan kita mempunyai kewajiban kepada mereka untuk menghormati, untuk berkhidmat, untuk mencintai dan lain sebagainya. Wa nu'azzibuhum wa nu'azzimahum wa nuwaqqirahum, demikian juga kita muliakan dan kita hormati. Wala najlisa ala saririn wa hum 'alal ard, dan kita tak boleh duduk di atas tilam, dia orang pula duduk ke lantai, atau kita duduk ke atas kerusi, dia orang duduk ke lantai. Tak boleh, tak dibenarkan. Atau mungkin kita sama-sama duduk ke lantai, tapi kita guna sejadah, dia tak guna sejadah, tak boleh. Kita kena duduk lebih rendah. Ini adab yang luar biasa. Subhanallah. Dalam tasawuf juga kita diajarkan macam ini, beradab kepada keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Di Siryani lahmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa damihi fihim, karena mengalir darah daging baginda sallallahu alaihi wasallam dalam tubuh mereka. Itulah sebab mengapa kita wajib menghormati mereka. Wa kana Sayyidi Ali al-Khawas radhiyallahu taala an, dan Sayyidina Ali al-Khawas radhiyallahu taala an pernah berkata, min haqqis syurafa'i alaina, di antara hak ya, keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua, an nufdiyahum bi arwahina. Allahu akbar. Kita mempertaruhkan nyawa kita untuk menghormati, untuk memuliakan dan menjaga serta melindungi mereka. Subhanallah. Ya. Kalau sekiranya misal ada seorang sayyid, seorang syarif atau seorang habib nak dibunuh, ada orang yang nak mengancam membunuh kan, kita diwajibkan untuk apa? Membela, untuk melindungi walaupun nyawa kita menjadi taruhan. Kalau sekiranya kita meninggal dunia, maka kita dipanggil mati syahid, sebab kita membela dan menjaga kehormatan baginda sallallahu alaihi wasallam melalui keturunan anak cucu keturunan beliau. Seperti mana dulu pernah berlaku di perang Badar, perang Uhud, perisai bagi baginda sallallahu alaihi wasallam agar tidak terkena senjata. Sebab memang kita diwajibkan untuk mempertaruhkan nyawa kita, menjaga, membela dan memelihara kehormatan dan nyawa keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, jangan kita menghina.
Di Indonesia itu ada seorang Habib yang cukup berani. Nama beliau adalah Habib Rizik Syihab. Luar biasa, berani amar ma'ruf nahi mungkar. Kepada siapapun beliau berani. Ya, ada orang yang benci kepada beliau, ya kan? Tak seberapa suka sebab ketegasan beliau, kan? Sehingga terkadang dihina, dicaci maki. Lepas itu gambar beliau ditukar dengan kepala lain. Auzubillah, bahaya itu. Di akhirat nanti kalau sekiranya dia seorang muslim, dia tak akan mungkin mampu untuk membela diri dia di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita suka-suka hati nak menghina, mencaci maki. Kalau kita tak mampu menghormati dia membela keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, jangan kita buat hal. Kalau kita buat hal, di akhirat nanti kita tak mampu nak bersemuka dengan datuk mereka. Ya kan, baginda sallallahu alaihi wasallam akan bertanya, kamu mengaku umat saya, tapi kamu tak cinta, tak hormat kepada keturunan saya, macam mana ini nak dapat syafaat daripada saya? Ya kan? Malunya kita, janganlah buat macam itu. Wa an nastani'u al-aidi ma'ahum. Demikian juga kita kena bersusah payah untuk memberikan bantuan dan pertolongan kepada mereka. Berusaha. Sebabnya apa? Limakanatihim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kedudukan mereka yang cukup mulia, ya, mengikut kedudukan dan kemuliaan ya atau mereka baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa minal adabi alla yatazawwaja. Allahu akbar. Dan satu di antara adab ya, alla yatazawwaja ahaduna syarifatan. Janganlah salah seorang di antara kita orang biasa untuk menikah dengan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, syarifah, keturunan perempuan dari perempuan syarifah. Illa in arafa kecuali bila mana dia tahu min nafsihi, dan dia memastikan pada dirinya annahu yakunu tahta hukmiha wa isyaratiha, dia sanggup untuk tunduk dan patuh kepada istrinya. Itu yang berat tuh. Nak patuh tunduk pada istri memang berat. Nah, bila mana seorang lelaki menikah dengan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, sepatutnya tak layak, tidak sekufu. Sebab nak nikah itu kena ada sekufu kan. Sekufu, mukafaah istilah dia. Keturunan baginda dan keturunan baginda. Kalau sekiranya berlaku juga, nak menikah juga mungkin saling mencintai dan lain sebagainya. Maka dia kena pastikan bahwa dia sanggup untuk tunduk dan patuh kepada istri dia. Ini pelik nih. Tunduk dan patuh kepada keinginan dan nasihat istri dia. Nak jaga adab, nak jaga kehormatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Zaman dahulu ada seorang ulama yang disebutkan dalam kitab Al-Minanul Kubra karangan daripada Sayyidi Al-Imam Asy-Sya'rani juga. Ada seorang wali besar di Mesir. Nama beliau siapa tak? Saya ingat. Beliau dipaksa untuk menikah dengan seorang perempuan syarifah. Sebenarnya beliau tak nak, sebab merasa tak sanggup untuk menunaikan kewajiban kepada istri, nak menghormati dan memuliakan, menjaga hati, terutama hati kan. Tapi guru beliau memaksa, sebab anak guru beliau, nikahlah dan anak saya redha. Tuhan, saya mohon maaf lah, saya ini orang kampung, orang biasa aja, saya tak mampu nak, saya takut tak mampu nak menunaikan kewajiban saya kepada darah daging baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak ada masalah insyaallah, ya, kamu mampu. Guru beliau cakap macam itu. Beliau nikah. Tapi memang ini di antara manusia yang hebat. Jadi beliau itu letak diri bukan macam suami, tapi macam khadam. Kalau di sini orang panggil khadam, kalau di Indonesia khadim. Istri beliau nak keluar rumah, angkat selipar. Ya kan? Nak tidur, persiapkan dia tilam itu. Rapikan tilam. Nak makan pun dia yang masak, ya kan? Ya. Dan Allah macam hamba lah, macam hamba. Dia letak diri dia macam hamba. Kalau sekiranya mereka sedang bercengkrama, maknanya sedang cakap-cakap, biasalah suami istri kan. Tiba aja ada ulama yang datang ke rumah dia, sebab pada masa itu beliau telah menjadi ulama besar. Assalamualaikum Tuan Syekh.
dia tak hiraukan. Ya, tetap dia jawab tapi dia tak bukakan pintu. Kecuali bila mana istri dia cakap, "Bang, bukalah pintu," baru dia buka. Oh, memang luar biasa. Ya, luar biasa. Beliau mampu letak diri macam hamba kepada istri, sebab istri beliau adalah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak ingat pula nama seorang wali besar. Luar biasa. Dia yang masak, dia yang berkhidmat, semua dia yang kerja. Jadi keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam, istri beliau ini macam raja kat rumah, macam ratu macam tu. Walaupun istri beliau ini cakap, "Bang, janganlah melampau sangat, saya pun boleh buat kerja, saya boleh ini." "Jangan," kata beliau. Ya. Kalau syarifah atau puan buat macam tu, maknanya membuat saya berat lah nanti di akhirat nak jumpa, malu saya nak jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Subhanallah. Ada para aulia macam tu. Kalau kita mungkin tak boleh nak. Kepada orang biasa pun terkadang kita, bukan terkadang, memang kebanyakan kan, yang tak mampu menunaikan kewajiban, apatah lagi kepada keturunan baginda sallallahu. Oleh sebab itu jangan menikah. Ini tak ada lelaki, semua perempuan. Ada kok lelaki, wallahu alam. Jangan menikah dengan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jaga kehormatan, kemuliaan mereka. Sebab itu bukan makam kita. Ya, kecuali kalau mereka yang meminta kita, memaksa, kalau kita tak ambil, menyakitkan hati mereka, menyakitkan ahli keluarga dia. Ya, tapi sebelum itu kita minta maaf dulu lah. Mohon maaf, saya banyak banyak kelemahan, banyak kekurangan, kaiban dan lain sebagainya. Ya. Kalau dah jodoh lah. Tapi betul-betul dia kena bertanggung jawab, letak diri macam hamba di hadapan istri dia. Sebab istrinya adalah keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga perempuan misal nikah dengan habaib atau dengan syarif, sayyid. Ya, jangan letak diri dia macam istri, tapi letak diri dia itu kena macam hamba, lebih daripada hamba. Macam itu. Oleh sebab itu orang biasa pun sebenarnya tak layak untuk nikah dengan syarif, sayyid atau habib, tak layak. Sebab tak sekufu, tak ada mukafaah, tak ada perimbangan, tak ada perimbangan. Kalau sekiranya juga habib itu minta nikah dengan orang biasa, maka dia istri ini jangan letak diri setakat sebagai istri je, tapi dia kena letak diri macam hamba. Ya kan? Nak menghormati suami sebagai seorang syarif, seorang sayyid. Wah, itu berat tuh, berat sangat. Ya kan? Allahu akbar. Apatah lagi perempuan mempunyai keterbatasan. Keterbatasan. Banyak, ya samalah, banyak kelemahan, lelaki pun banyak kelemahan. Kesimpulannya, kita ini orang biasa, jangan menikah dengan keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Nak jaga adab kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya macam tu. Sebab sehebat apapun kita, sepandai apapun kita, sekuat apapun kita berkhidmat, kita tidak akan mampu untuk menunaikan kewajiban dengan sebenar. Ya kan? Sebab kedudukan mereka itu luar biasa. Cukuplah kita mencintai, menghormati, kan? Macam itu. Nah, jaga adab kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqaddimu laha na'laha. Nah, kalau dia menikah, terpaksa juga nikah dengan seorang syarifah, maka dia kena angkat selipar sandal istri dia, letak dengan hormat, "Sila puan." Jangan pula panggil nama dia. Misal nama dia Fatimah, "Sila Fatimah." Jangan. "Sila Siti atau Sayyidati atau Sayyidatuna." Sila puan. Ya kan? Allahu akbar. Berat nih. Wa yaqumu laha idza waradat alaihi. Dan bila mana dia datang menghampiri sang suami kena berdiri, sebab yang datang itu adalah istri dia, keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Istri dia nak keluar, kena hantar. Macam bodyguard lah, kemanapun istri dia, jaga dengan betul. Oh, penat sangat kan? Ya, tak payahlah. Ya. Biar mereka, sesama mereka orang-orang mulia. Kita ini ya, sebagai pecinta, ya kan? Sebagai pecinta, oke lah. Wala yuqattira
wala yuqattira 'alaiha fil ma'isyati illa idza ikhtarat dzalik, dan jangan membatasi keperluan-keperluan dalam hidup ya, kecuali bila mana istri itu, seorang istri ini memilih untuk hidup sederhana. Tak boleh kalau sekiranya ada seorang suami dia orang biasa, istri dia pula syarifah, tak boleh cakap Siti atau apa dia puan, hari ini kita sepakat boleh makan nasi lemak tau ya. Tak boleh makan yang lebih daripada itu. Oh tak boleh, dia tak boleh cakap macam itu. Dia kena ikut apa keinginan istri dia, sebab istri dia syarifah ya. Oh berat sangat itu, berat sangat. Kecuali bila mana istri dia cakap, bang tak payahlah susah-susah, nasi lemak pun okey, macam itu okey. Demikian juga kalau sekiranya istri dia orang biasa, manakala suami dia keturunan baginda SAW, nak makan sesuatu misal, istri kena berusaha macam mana pun juga kena berusaha cari, ya kan? Cari. Jangan pula cakap Tuan mohon maaf saya tak mampu. Cakap tak mampu itu sudah sul adab dah kepada. Banyak benda yang kita tak akan pernah mampu menunaikan, tak pernah mampu kita lakukan ya, sebagai penunaian hak mereka ya, macam itu. Cukuplah kita sebagai pecinta yang cinta kepada mereka ya kan, yang berharap ya, syafaat mereka macam itu. Cukuplah itu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, la yaghfalu an ziyarati ahlil bait. Mereka tak lupa untuk berziarah kepada ahli bait, rajin berziarah kepada ahli bait, sama ada yang masih hidup maupun ya sudah meninggal dunia. Wa qad sahha ahlul kashf anna sayyidata Zainab radhiyallahu taala anha ibnata al-Imam Ali radhiyallahu taala an, ya, telah menjadi sahih dalam pandangan ahli kashf. Ahli kashf ini adalah para aulia, bahwa sesungguhnya Sitina Zainab radhiyallahu taala anha yang merupakan keturunan Sayyidina Ali karramallahu wajhah dari pernikahan beliau dengan Sitina Fatimah. Sitina Ali ini bukan setakat satu istri ya. Beliau mempunyai beberapa istri dan beliau menikah lagi setelah Sitina Fatimah meninggal dunia. Bahwa sesungguhnya maqam hiya al-madfuna biqanatir as-siba bila syak. Ya, bahwa sungguhnya Sitina Zainab ini meninggal dunia dan dikuburkan, pekuburan beliau, makam beliau ada di suatu kawasan dipanggil Qanatirus Siba. Saya tak pernah pergi ziarah lagi tempat, sebab pada masa itu saya fokus belajar ya. Adalah beberapa ahli bait yang saya ziarah. Kalau Sayyidina Husain hampir tiap-tiap hari, sebab saya duduk di kawasan Masjid Sayyidina Husain kan ya, hampir tiap-tiap hari saya berziarah. Tapi kalau yang lain ini saya tak pernah ziarah lagi. Siti Nafisah pernah, Siti Zainab pernah sekali, alhamdulillah saya pernah sekali ziarah kepada beliau, baru ingat. Siti Zainab pernah sekali, Siti Nafisah pernah sekali, alhamdulillah ya, tapi tak ingat dah tempat dia. Jadi para aulia telah bersepakat bahwa memang Siti Zainab yang merupakan keturunan Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah beliau yang dimakamkan di Qahirah ya, di Qahirah. Tapi saya tak pasti kampung tempat pemakaman itu makam beliau, tak pasti, dah lama sangat. Saya sekali je pernah berziarah kepada beliau, pada Sitina Nafisah dan Sitina Zainab. Sitina Ruqayyah, ada juga Siti Ruqayyah situ kan. Wa anna ukhtaha as-sayyidah Ruqayyah radhiyallahu taala anha fil masyhadil qarib min daril khalifah, dan sesungguhnya Sitina Ruqayyah radhiyallahu taala anha beliau juga dimakamkan di suatu tempat yang dekat berhampiran dengan Daril Khalifah Amiril Mukminin. Ada satu kawasan namanya Daril Khalifah. Ya, para sahabat kalau nak pergi berziarah ke makam para ahli bait sampai ke Mesir, nanti cari pelajar-pelajar Indonesia yang menjual buku macam ni, menjual buku yang menghimpun ya hampir seluruh makam ahli bait dan seluruh makam para ulama, para aulia yang ada di Mesir, lengkap dengan alamat dia sekali, lengkap dengan alamat dia sekali. Hari itu saya tak sempat beli. Nanti kalau para jamaah ada yang nak pergi melawat berziarah ke makam para aulia di Mesir, bolehlah cari kitab itu ya, kitab panduan untuk berziarah ahli bait dan para aulia. Dan kalau boleh berazamlah ziarah ke Mesir, sebab di Mesir ini ya
negeri para anbiya dan ahli bait. Ramai sangat ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam yang dimakamkan di Mesir. Demikian juga para sahabat, ribu-ribu para sahabat yang dimakamkan di Mesir. Berazamlah pergi ziarah. Saya teringin sangat, dah rindu dan Mesir, dah lama tak balik kampung. Mesir itu kampung saya. Ya Rabb. Bil qurbi min Jami' ibni Tulun, satu kawasan yang berhampiran dengan masjid yang bernama Masjid Ibnu Tulun. Wa ma'aha jama'atu min ahli bait, dan Siti Ruqayyah ini dimakamkan bersama dengan ramai para ahli bait yang lainnya. Subhanallah. Wa anna Sayyidah Sukainah, dan satu pula ya Sayyidah Sukainah radhiyallahu taala anha ibnata As-Sayyid Husain, anak kepada Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu, fi zawiyati allati 'inda darb, berada satu zawiyah yang berada di satu darb. Darb itu satu tempat di Mesir. Qariban min mashhadi ammatiha, yang berhampiran dengan dengan pekuburan atau makam makcik beliau. Wa min daril khalifah, dan juga berhampiran dengan darul khalifah. Maknanya berhampiran dengan Siti Ruqayyah. Ya kan? Kalau Siti Sukainah ini saya tak pernah lagi berziarah kepada beliau. Wa anna Sayyidah Nafisah, kalau saya Nafisah alhamdulillah pernah sekali, radhiyallahu taala anha hadhil makani bila syak, juga berada di tempat ini. Jadi hari itu saya diajak oleh seorang Mesir, sahabat saya, untuk pergi berziarah. Beliau setakat sebut nama-nama keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, di antaranya adalah Siti Nafisah, Siti Zainab, dan juga Ruqayyah. Tak sebut pun nama-nama tak tunjuk nama-nama ahli bait yang lain. Tapi beliau cakap di sini hampir semua ini yang dimakamkan di sini adalah ahli bait. Wa anna Sayyidata Aisyah ibnata al-Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu taala anhuma, dan sesungguhnya Siti Aisyah yang merupakan anak kepada Sayyidina Ja'far, al-Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu taala anhuma, fil masjidil ladzi qala lahu al-manarul qasira, di suatu masjid yang mempunyai menara pendek. Jadi makam Sitina Aisyah ini saya pernah selalu ke sana. Ya, Sitina Aisyah, satu kawasan namanya kawasan Sitina Aisyah. Nah, makam beliau ini berada di masjid, yang mana masjid beliau ini ada menara kecil, menara pendek macam itu. Ala yasari may yuridul khuruja minar ramilati ila babil qarafah. Ya, sebelah kiri ketika mana dia nak keluar daripada satu tempat yang bernama Rumailah itu apa? Babul Qarafah. Nama satu kawasan pada masa itu. Saya tak seberapa paham sebab pada masa itu sahabat yang bawa saya tak sebutkan ini tempat nama dia ini. Setakat lalu je macam itu. Ya. Kalau ada rezeki bolehlah pergi berziarah ramai-ramai kan. Ziarah ahli bait ini luar biasa, munafaat dia luar biasa. Wa anna ra'sa Sayyidah Al-Husain radhiyallahu taala anhu fil qabri ma'ruf bil masyad, dan sesungguhnya kepala mulia daripada Sayyidina Husain dimakamkan dan ditempatkan di pemakaman yang masyhur lah, di depan Masjid Al-Azhar, di depan University Al-Azhar. Saya pernah duduk kat situ dalam 2 tahun di kawasan itu. 2 tahun, setahun lebih lah di kawasan itu. Jadi tiap-tiap subuh saya ke situ, maghrib saya gitu. Masya Allah, luar biasa lah, tempat itu memang berkat. Qariban min Khan Al-Khalil bila syak, berada di satu kawasan yang bernama Khan Khalil, pasar. Di situ ada pasar besar. Ya, pasar besar di dekat Masjid Sayyidina Husain. Wada'aha tala'i min Ruzayyiq, ya, yang diletak oleh Tala'i, ya, nama perhimpunan orang-orang zaman dahulu. Ya, naibu Mesir fi hadzal maudhi', yang merupakan atau bandar Mesir pada masa itu, fi kis akhdar, yang diletakkan dalam kis itu maknanya bag berwarna hijau, min haririn, yang terbuat daripada sutra hijau, ala kursi min khashabin al-abanus, ya, yang diletak di atas kursi yang terbuat daripada kayu abanus. Jadi cerita dia macam ni. Ya.
Secara ringkas ya, sebab sini panjang juga nih. Ya. Cerita dia macam ini. Ketika Sayyidina Husain dibunuh oleh tentara Zaid pada masa itu kan. Ya. Tubuh badan beliau mula-mula dimakamkan di Karbala. Nah, dimakamkan di Karbala. Tetapi ada seorang penguasa yang cinta ahli bait daripada Mesir menghantar pasukan beliau untuk mencuri kepala Sayyidina Husain yang telah dipenggal oleh tentara Zaid itu kan. Lalu dibawalah secara senyap daripada Karbala secara senyap dan bersinggah di beberapa kawasan, lalu dibawa ke Mesir. Di Mesir itulah kepala beliau yang mulia itu dimakamkan di satu tempat yang dekat dengan Khan Khalil nama dia, di depan Masjid Al Azhar ataupun di depan depan University Al Azhar. Dan para ulama sepakat zaman dahulu, di zaman Husni Mubarak kalau tak silap atau Anwar Sadat, saya tak ingat kata guru kami, ada beberapa ulama yang meragukan adakah benar kepala Sayyidina Husain dimakamkan di situ. Sebab berlaku pergaduhan di antara para ulama, terpaksa juga kerajaan ambil satu keputusan untuk cek makam beliau itu digali semula. Tapi kata para ulama, para aulia ahli bait, jangan gali, itu suul adab. Kami orang yakin dah, sebab ada bukti sejarah. Tapi separuh ulama-ulama yang degil ini cakap, kami orang tak seberapa percayalah, kena cek juga. Oke, kata kerajaan pada masa itu, sebab untuk menghindari pergaduhan, perperangan, pergaduhan, pertumpahan darah. Kata kerajaan, oke, kita buat satu tim khas untuk menggali. Ketika makam itu digali, orang yang menggali itu gemetar, panas dingin, berpeluh-peluh pun lain macam. Gali. Bila mana kotak kepala Sayyidina Husain yang mulia itu nampak, baru setakat nampak kotak aja, box dia mengeluarkan cahaya macam itu, cahaya yang betul macam meletup lah macam itu, lalu menyebabkan apa? Mata orang yang gali kubur itu buta dan dia pengsan seketika juga. Kata para ulama yang lain yang cakap dah jangan gali, dia cakap ke orang, siapa yang berani? Cepat berani, gali lagi. Tak ada yang berani, kan? Tak ada yang berani dah. Nyamannya semua sepakat, kembali ditutup dan diperbaiki, dan dikeluarkanlah kenyataan rasmi daripada kerajaan. Saya tak ingat pula tarikh dia, guru kami yang sebut Maulana Syekh Dr. Yusri hafizahullah wa ala syekhna radhiyallahu ta'ala, disebutkan dan menjadi rasmi keputusan kerajaan. Jadi di Mesir ini memang ramai ahli bait yang dimakamkan. Demikian juga ada anna ra'sa al-Imam Zainal Abidin wa anna ra'sa as-Sayyid Zaid fil qubbati allati bainal athari qariban min majaratil qal'ah. Demikian juga Sayyidina Zainal Abidin juga dimakamkan di Mesir dekat dengan Qal'ah. Qal'ah itu satu tempat macam benteng lah Qal'ah. Dekat dengan Al Azhar juga. Demikian juga kepala Sayyidina Ibrahim bin Sayyidina Zaid fil masjidil khariji min nahiyatil matariyah. Demikian juga nama keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Ibrahim juga ada di situ. Sayyidina Ibrahim bukan anak beliau tapi cucu beliau, anak kepada cucu beliau yang ada di Matariyah. Matariyah satu kawasan juga. Mimma yalil khainat wa huwa alladhi ikhtafa min ajlihi al-Imam Malik. Jadi kesimpulannya di sana banyak ahli bait yang perlu kita ziarah. Hada ma hadarani fi hadzal waqti minal madfunina fi Misra min ahli bait. Inilah beberapa nama daripada keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam yang saya ingat saat ini, kata Sayyidina Abdul Wahab Asy-Sya'rani, yang dimakamkan di Mesir. Tapi ramai lagi, banyak lagi. Fa alaika ya akhi, maka hendaklah bagimu wahai saudaraku bi ziyaratihim, datang menziarahi mereka. Kalau kita ada rezeki, berazamlah nak ziarah ke sana. Wa qaddimha ala ziyarati kulli waliyin fi Mesir, dan dahulukanlah menziarahi mereka dibandingkan wali-wali yang lain yang ada di Mesir. Jadi ada berziarah. Ada berziarah ini kita dahulukan ahli bait. Kita dahulukan ahli bait yang paling senior dan paling alim, yang paling soleh. Di antaranya adalah Sayyidina Husain. Kita datang dulu ke Sayyidina Husain, lepas itu datang ke Sayyidina Zainab, datang ke Sayyidina Ruqayyah,
lepas itu ke Sayyidina Nafisah, Sayyidina Sukainah, lepas itu ke keturunan beliau yang lainnya. Macam itu. Ada adab dia. Jangan datang ke Mesir terus datang ke Imam Syafi'i misal. Terus datang berziarah ke Imam Ibnu Athaillah, jangan. Ya, walaupun kita tak berdosa, tetapi kita menyalahi adab. Ada adab dalam berziarah. Aksuma alaihil amah, jangan buat seperti apa yang dilakukan oleh orang-orang awam. Ya. Faqalla antara ahadan minhum ya'tani bi ziyarati ahadin mimman dzukira ka'tinaihi bi ziyarati ba'dil majazib. Sebab orang-orang awam ini jarang yang mengambil berat untuk mendahulukan menziarahi ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam dibandingkan menziarahi wali-wali jazab. Ya, macam tu. Wa hadza min jumlatil jahl, dan perkara ini boleh berlaku sebab apa? Disebabkan karena kejahilan. Allahu a'lam bishawab. Ya, kalau boleh berazam datang ke Mesir, Allahu akbar. Datang ziarah. Datang ziarah ke ahli bait dulu, lepas itu datang para sahabat. Sana kan banyak sahabat yang meninggal dunia di sana. Lepas itu barulah datang kepada para imam. Imam Syafi'i ada kat sana. Demikian juga Ibnu Hajar ada kat sana. Imam Suyuti ada kat sana. Wali-wali besar pun ramai. Jadi Mesir ini adalah negeri yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sana ramai para nabi yang dimakamkan di sana, para sahabat, para ahli bait, para sahabat, para wali-wali besar, para imam, demikian juga para ulama-ulama besar. Imam Syazuli juga ada di sana. Jadi Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzuli, Imam Izzuddin bin Abdussalam ada di sana, Syekh Zakaria Al-Ansari ada di sana. Siapa lagi? Ramailah. Kita berazamlah datang berziarah ke Mesir, menziarahi ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para imam, demikian juga para ulama. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil. Dan sebenarnya pengarang kitab ini juga keturunan ahli bait. Tapi tadi i'tiraf sebab apa? Beliau adalah keturunan daripada Muhammad Hanafiyah. Muhammad Hanafiyah ini adalah anak kepada Sayyidina Ali, tapi bukan dari istri beliau yang bernama Siti Fatimah. Daripada istri yang lain setelah Siti Fatimah meninggal dunia, Sayyidina Ali menikah lagi. Dalam pernikahan itu maka lahirlah Sidi Muhammad Hanafiyah. Al-Imam Sya'rani mempunyai garis keturunan yang bersambung kepada Sayyidina Ali sahaja. Sayyidina Ali melalui Sayyidina Muhammad Al-Hanafiyah. Beliau sebutkan di awal-awal kitab Al-Minanul Kubra. Ya, beliau sebutkan nasab beliau. Wallahu a'lam bishawab. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Di Malaysia pun ramai ahli bait, ya kan, para habaib. Di Indonesia lagi ramai. Di Banjarmasin itu ramai sang ahli bait yang hidup sederhana di tepi-tepi pantai. Nanti suatu masa kalau ada saya ingat, saya boleh cerita macam mana saya jumpa dengan ahli bait yang hidup sederhana di kampung-kampung di tepi pantai. Luar biasa, ramai sangat ahli bait. Kita kena hormat dan kita kena bersyukurlah di Malaysia, apatah lagi di Indonesia memang cukup ramai ahli bait keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah satu di antara keberkatan yang Allah bagi. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.